Uh, saya <coughs> melihat bagaimana larut tadi menyentuh mengenai penyalahgunaan institusi khususnya dalam kes Yusuf Rauter ni. Kita semua tahu Yusuf Rauter pada tahun 2021 sebelum PRU ke-15 telah memfailkan satu saman sivil terhadap seorang tokoh politik negara yang terkenal pada masa itu. Tak perlu saya sebut nama akibat insiden serangan ke atas beliau pada tahun 2018 eh sebuah suit dibuat pada tahun 2021 tapi pada tahun 2024 si Yusof Rauter ni telah dituduh kononnya memiliki dadah dituduh di bawah section 39B yang boleh membawa hukuman mati dan juga memiliki pistol mainan tapi akhirnya pada 6 17 Februari 6 tahun 2025 dalam kes jenayah dia ni mahkamah tinggi Kuala Lumpur membebas melepas dan membebaskan dia acquitted and discharged bukan discharged not amended to acquitted DNA, dan bukan MFA A, A -D, and D acquitted and discharged tuan speaker tentu maklum yang jadi isunya ya Muhammad Larut sebagaimana yang Muhammad sebut justice denied is justice delayed kes sivil beliau saya dipahamkan walaupun telah difailkan pada tahun 2021 sekarang ini akibat daripada orang yang disaman itu memfailkan di mahkamah tinggi untuk rujuk persoalan undang-undang ke mahkamah persekutuan mahkamah tinggi telah tolak permohonan itu dan sekarang ini orang tersebut merayu ke mahkamah rayuan kes ini ditangguhkan lagi daripada tahun 2021 kemudian pada 4 bulan 3 ni baru nak dengar di mahkamah rayuan dikatakan ditukar pula peguamnya mungkin ditangguh lagi jadi saya nak tanya larut adakah ini fenomena yang berlaku dalam negara kita penyalahgunaan agensi-agensi tertentu menyebabkan injustice ketidakadilan dikenakan terhadap rakyat biasa seperti Yusuf Rauter ni saya mohon penjelasan terima kasih ketua baru Tuan dan Pertua, masukkan ucapan itu dalam ucapan saya sebab sebab saya fikir inilah yang yang persepsi yang ada di luar sana. Seolah-olah ada boleh pilih-pilih. Uh, saya takut perkara ini akan menjadi perkara yang sudah di di sehingga kan boleh pilih-pilih orang ni boleh domori saman tekan sikit betul boleh ditarik balik orang yang seperti ini tak boleh teruskan dianiaya dizalimi macam-macam ini persepsi di luar sana begitu juga ni akhir akhir ini ketidakadilan persepsinya persepsinya mudah sangat buat perkara, -perkara yang tidak diingini. Contohnya pengambilan IJM Corp Berhad oleh Sunway Berhad. Ianya dilihat tidak adil. Pada saya tidak adil. Harga saham IJM Corp adalah mengikut nilai sebenar. Manakala harga saham Sunway tidak melambangkan harga sebenar. Ianya melambung tinggi berbanding nilai intrinsiknya. Mana ada adil? Ini harga yang sepatutnya rendah Dinaikkan lambung naik tinggi Yang ini dah memang sama Harga lebih kurang mengikut nilai yang sebenar Dan kemudian ditukar sahamnya Mana ada keadilan Kita kena faham persoalannya Mengapa perkara ini dibiarkan Padahal kita ada agensi seperti Suranjaya Security. Kita ada SPRM, kita ada agensi penarafan dan banyak lagi agensi-agensi yang berkaitan. Malah Kenanga Research sendiri mengesyorkan kepada pemegang saham AJM menolak tawaran pengambilan ini kerana harga tawaran RM3.15 yang tidak menarik dengan metrik penilaian yang tidak menguntungkan kerana berada di bawah anggaran nilai yang sewajarnya. Kerajaan harus melihat perkara ini. Dulu kita dah bangkitkan isu uh, Malaysian uh, MAHB Airport Berhad. Kita juga telah membangkitkan isu banyak-banyak isu telah kita bangkitkan. Episod lama Asia sebagai contoh. Semua itu telah pun dibangkitkan oleh rakyat. Maka hari ini saya minta supaya kerajaan benar-benar menilai semula perkara ini. Jangan dibenarkan kalau ianya tidak memberi keadilan. Ramai pelabur-pelabur yang melabur dalam PNB, dalam JLC. Akhirnya keuntungan yang mereka idam-idamkan itu tidak tercapai. Inilah masalah yang ada. Amanah tanggungjawab diberikan kepada kerajaan harus menilai kembali tentang soalan ini tentang persoalan ini. Saya dimaklumkan bahawa rang undang-undang pembaharuan semula bandar URA akan dibentangkan semula di dewan yang mulia ini. Saya ucap tahniah kepada rakan-rakan saya dalam AMNO yang dulu memutuskan dan mewawarkan beritahu kepada semua bahawa mereka menolak rang undang-undang ini ketika itu bersama kami pembangkang. Tahniah Tuan Pengerusi. AMNO kan? Jadi persoalan saya Tuan Pengerusi Sekiranya ia dibentangkan semula pada sidang kali ini mengapa anggota kabinet daripada AMNO membenarkan untuknya untuk ianya berlaku semula Padahal kita hmm terdapat kebimbangan serius tentang kesan jangka panjang ke atas rakyat sebab itu bermacam-macam bantahan dibuat oleh parti politik bersama-sama dengan masyarakat sivil dan kumpulan NGO, baik di dalam maupun di luar parlimen. Kepada kerajaan, saya sekali lagi nak peringatkan sebelum membuat sebarang dasar, lihatlah secara terperinci kepada semua kepentingan semua pihak dalam negara kita. Jangan hanya kerana memiliki kuasa Kerajaan bertindak Mengikut tyranny of the majority Tuan-tuan Inilah yang ingin kita terjemahkan Melalui konsensus nasional baru Atau dalam terma bahasa Arab dipanggil sebagai Wadah Wathaniyah Wadah Wathaniyah Gagasan besar ini adalah idea yang berpaksikan kepentingan nasional Yang boleh dilaksana yang realistik Yang berpijak di bumi yang nyata Serta berteraskan pengalaman sejarah negara dan futuristik Ia merupakan suatu proses rejuvenasi atau pembaharuan dalam kepimpinan Something new, something fresh, something that people can put hope in yang boleh kita memberikan kepercayaan harapan sepenuhnya. Konsensus nasional perlu diadakan, terutamanya selepas negara melalui pelbagai rintangan dan halangan. Dalam sejarah Islam, Khalifah Umar Abdul Aziz melakukannya dengan penuh bijaksana, sehingga beliau digelar Khalifah Ar-Rashidin yang kelima. Dalam konteks Malaysia pula, Allahyarham Al Tun Razak melakukan merantasi political survivalism. Beliau menggunakan pendekatan lebih besar iaitu pembinaan bangsa Melayu melalui kemajuan pendidikan dan pembangunan luar bandar. Ketika era beliaulah diibi diperkenalkan, felda ditubuhkan dan petronas diwujudkan. Pendekatan yang diperkenalkan beliau telah menyatukan dan membina kejayaan sehinggakan rakyat uh, yakin uh, sehingga hari ini. Pendekatan pembinaan bangsa inilah yang ingin kita hidupkan semula. Melalui konsensus nasional baru atau wahdah wathaniah ini. Kita akan sesuaikan dengan cabaran semasa bagi membetulkan semula kepimpinan, menyalakan kembali ekonomi dan menyatukan seluruh rakyat tanpa ada mana-mana pihak yang dipinggirkan. Jika Umar Abdul Aziz berjaya membaiki semula negara yang rosak sebelumnya. Jika Tun Razak berjaya melakukan selepas negara di badai gelora. Konsensus nasional baru yang Perikatan Nasional bawakan ini membunyi matlamat yang sama insya Allah yang lebih baik. Ini tidak terhad kepada satu kaum, agama atau wilayah sebaliknya. Sebaliknya ia bermatlamat menyatupadukan semua pihak. Kita reset semula hala tujuh negara dan saya mengajak semua rakyat berganding bahu memajukan negara tercinta ini. Saya percaya melaluinya dengan izin Allah negara ini boleh dipulihkan. Ekonomi boleh dinyalakan semula. Politik boleh dimatangkan dan rakyat boleh disatukan kembali dengan berpaksikan keadilan serta harapan baru yang saya sebutkan tadi. Tuan-tuan, Pokok pangkalnya Baik di sebelah sini Maupun di sebelah sana Kita perlu bersatu hati Dalam melakukan amal ma'ruf Nahi mungkar Betul tak ada? Dalam hal ini bukan soal nama yang menjadi ukuran Boleh namakan apapun Rumah bangsa ke kolaborasi agung ke payung besar ke atau muafakat nasional tapi yang lebih penting adalah intipati kesepakatannya tidak retorik dan tidak sekadar manis di bibir marilah kita jadikan ini sebagai satu wadah perjuangan kita jadikan wadah perjuangan untuk masa depan generasi masa depan generasi yang lebih unggul masa depan bangsa yang lebih harmoni dan masa depan negara yang gemilang. Tuan dan Pertua, laksana kata pantun Melayu. Jangan takut melanggar pantang jika pantang menghalang kemajuan. Jangan takut bila ditentang jika berjuang untuk kebenaran. Itulah yang ingin saya sampaikan. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.